Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Saya nak tanya apa cikgu? Okey, boleh. Apa nama cikgu? Okey, nama cikgu Nuranita Sujila binti Nuriza. Cikgu mengajar di sekolah mana? Sekarang cikgu berkhidmat di Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Oh. Cikgu berminat tak untuk menjawab kuis 9? Okey, boleh. Sila pilih satu. Okey, cikgu pilih yang ni ya. Ya. Yeah. Soalannya ialah, apakah yang dimaksudkan bahan bukan buku? Okey, bahan bukan buku adalah bahan-bahan yang berinformasi lah, tetapi selain daripada buku lah. Jadi bahan-bahan bukan buku ni dia mungkin adalah bahan-bahan yang boleh diklasifikasikan sebagai bahan seperti poster, majalah, komik, buletin dan sebagainya lah. Betul. Bahan bacaan selain daripada buku, macam surat khabar, macam tu lah. Yeah. Betul lah. Cikgu sampai. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar? Baik. Saya nak tanya cikgu. Cikgu yeah. Ni asal daripada sekolah mana? Okey, sekolah saya SK Raja Perempuan Ipoh, terletak di tengah-tengah Bandar Ipoh. Oh. Jemput datang. Okey. Adik daripada mana? Sekolah Kebangsaan Bandar Hilir Melaka. Oh, mesti sekolah yang hebat ya. Okey. Boleh tanya? Boleh saya nak buat kuis milam? Kuis? Oh, kalau saya boleh jawab, saya cuba. Okey, terima kasih. Sila pilih salah satu. Satu. Okey. Ada hadiah tak ni? Okey. Okey, lanjut. Untuk bertanya tentang berapakah ni, saya tak begitu tepat mungkin menjawabnya. Tetapi ada banyak pembahagian bahan-bahan bacaan di pusat sumber lah. Nak menentukan bilangan tu, saya kurang ingat. Okey, jawapannya adalah dua. Oh, okey. Saya akan ingat pembahagian bahan bacaan ni sampai bila-bila. Dua bahagian. Apa tu ya? Bahan buku dan bahan bukan buku. Okey. Okey. Saya ambil maklum. Bahan bacaan terdiri daripada dua jenis. Okey. Bahan buku dan bahan bukan buku. Ya. Yeah. Dari pelbagai format. Alright. Dan diperoleh dari pelbagai sumber. Okey. Apa ni, bahan-bahan ini mudah diperoleh di pusat sumber sekolah adik? Ya, okey, siapa nama guru pusat sumber adik? Cikgu Farah Hayati. Okey, sedap namanya. Mesti orang yang dedikasi ya. Jadi kalau sambutan Hari Guru kali ini, jangan lupa ucapkan selamat Hari Guru kepada beliau ya. Hargai jasa beliau. Okey, dan juga jasa guru-guru lain yang telah mendidik kita. Walaupun ibu kita mendidik daripada kecil, tapi di sekolah mereka adalah ibu atau bapa kita. Okey? Okey, jumpa lagi nanti, boleh berkolaboratif dengan pengawas pusat sumber sekolah saya mungkin. Boleh, SK Raja Perempuan. Di sekolah saya semuanya pelajar perempuan. Okey ya? Terima kasih, Diego. Sama. Jumpa lagi. Terima kasih.